Akbar. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya. Kejadian angin kencang yang berlaku di beberapa daerah di negara kita baru-baru ini telah menyebabkan banyak kerosakan harta benda. Kejadian angin kencang juga diberitakan berlaku di sekitar Putrajaya dan Kuala Lumpur. Sebuah rakaman video tular hari ini di mana sebuah gondola dengan beberapa pekerja di dalamnya berayun-ayun ditiup angin kencang di dalam keadaan yang amat bahaya. Orang ramai yang menyaksikan kejadian tersebut kelihatan menjerit-jerit cemas sambil meminta pertolongan dari rakan-rakannya. Video tersebut telah mendapat berbagai reaksi dari pengguna media sosial dengan berbagai komen-komen menarik. Allahu Akbar. Kejadian berlaku di bangunan Menara TS Low di Jalan Kemuning, Kuala Lumpur. Ketika kejadian, beberapa pekerja yang sedang melakukan kerja-kerja penyelenggaraan tiba-tiba cemas apabila gondola tersebut ditiup angin kencang dan berayun-ayun sehingga melanggar tingkap-tingkap bangunan tersebut. Menurut pihak bomba, 4 anggota telah dikejarkan ke tempat kejadian untuk menyelamatkan keadaan. Walau bagaimanapun, ketika tiba di tempat kejadian, semua pekerja-pekerja yang berada di atas gondola tersebut telah berjaya keluar sendiri dari gondola tersebut. Kau bomba. Kau bomba. Terima kasih kerana menonton video di channel Malaysia Viral. Sila share, like dan subscribe supaya anda tidak ketinggalan menonton video-video selanjutnya.